Las miana bari zane faiden. Dawa duai kuthada ni ya. Kuita soha kan kan da kan kan menu. Ayo ayo bari kala ni ni bari na ma kon sila ma hus. Kuila hai ku bi. Kamar hai kun sai. Bari zane faiden ma kan hus duai ni. माने जिंग लॉस में आ रहे बड़ी रागा संग में माने जिंग बाढ़े माने केगा नहीं से लेट जाने को न बिनी को न गोन लाना ने बुनु फिर द जिंग को जंग थाम पिंग कंदे ओ भाई कम फलम दे लस्मी लस्मी बाढ़े अबे पहले केगा नहीं पाए रिश्के मार सकते हैं Malah sok punya ini bapa pun seksi heh, bapa lah. Pai Han, siapa dia? Pada, pada. Ini kan siapa sah nangko? Ini horror sah kaya. Dah tu mana suruh bapa horror sah dah. Pai dah kira kan saya? Pasti kat tang teman ini saya. Siapa? Ini sih kan bapa lagi, mudah nak sudah lagi. Scandal dulu deh. Bila ya? Jodoh, jodoh. Eh, jodoh. Ikut lagi pun ada. Jodoh. Mami lo. Dewa bandar muda. Thank you. Nampaknya. Dewa bandar sini muda. Lasmi deh. Isi lana. Isi lana ni. Isi lana tu. Bis kaya lebih lusin tu deh. Jadi deh bantu dengan apa? Bas ini si deh order. Yeah. Kau lantau kau. Kami anu berlari. Happy birthday. Kau tu, lelai lah, apa ye? Sabar deh, sabar. Kami nak kira. Kami nak kira. Nenek. Mama, mama. Dia nak apa? Nus, Mary sekitar ini. Wait, isteri tak pergi. Isteri nusrang sekitar. Di sana. Ah, mama di sana. Thank you, Wan lah. Thank you, Wan mami ke? Give food dengan tu. Thank you. Thank you, mami, he nak kong. Bayi kip sih tu, mak baru mak minta udah kip sih, kan lah noy. Dia. Kau sendiri, ibu yang kau sah. Dah, aku. Mak dah, baru dia tengah nak sendiri. Kudung mak minta, kudung lagi. Kau sendiri. Dah ni dah. Dah sana sih dia. Si syah kau. Dah sana, dah kau. Tuan pinjam ni tu. Mak pergi. Kan bangunan sudah mau kumen? Ada sambungnya. Oh, namanya. Mereka komputer ini. Ini aja legan. Mak ya, long pen. Kan lain, kan lain. Sampai jumpa. Masa mumpul toh. Kan nanai kada se. Masa mumpul. Kan salai, kan salai ini. Maka ni kok baru tempe kan nara. Lanci. Kenapa gini? Thank you, thank you. Untuk anda. Esai bercanggai, ke? Bukan bunuh. Siapa? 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 Man pun kah kita? Wah, rockstar. Wow. Sudman nangan main ada kau sakit sih. Udi pilu lu turun. Sabar deh, sabar deh. Bubi. Bye bye. Topi kau buka, topi kau. Mas lagi kau dah naik ni. Kalau kau dah.
Bawa dikit sampai berai. Bye dah. ไปดิโพสเซอร์พวกกันคนอะไรพวกกันเอาอากาศเสียพวกกันพวกกันดุงไอ้กูสนานไงที่มันก็บอกกันนะเด้อเนี่ยมันชื่อนางอ่ะดีโอดีซิเซอร์ดีซิเซอร์นั่นไงเฮ้ยพวกกันนั่งกันมันฮิลก์เออดีโอดีสนานไงมันชื่อนางกันนะแต่ไม่ได้กันเฮ้ยปะไอ้คือพวกกันมันนั่นหนูได้นี่ก็จะชาลาสุดแต่ไม่ได้กันเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะคิดซิเดี๋ยวไม่ได้ข้าเนี่ยใจดีจะเป็นวิดีโอสตาร์ทข้าเนี่ยมุสุกันไหมปะ ไปดิจะคิดจะน่าจะได้ยินมันจะเต็มหน้าภาษาสนุกเหมือนข้าในกูบอกว่าที่คนนั้นเนี่ยเจ้าที่ที่เล่นมาร์นาร์บ้างร้อนไหมวันนี้อะไรบ้างวันนี้อะไรบ้างวันนี้อะไรบ้างวันนี้อะไรบ้างวันนี้อะไรบ้างวันนี้อะไรบ้างวันนี้อะไรบ้าง บุญยาบุญยารันเซย์ซาลังเซย์ร้านแล้วร้านแล้วร้านอยู่ซี่ยังบุญยาชิงเอาถังสุดบ้านมันจะมันได้ไหมเก็บตู้ไว้ซื้อซื้อลูกผัดไม่ชอบนั่งเลยซูพินาบ้านพี่มองซี่ด่านก็ต้องกลับนั่นแหละเจ้าร้านจะเด็ดลอสมีเจอฮาคาบ้าไอ้เนยไอ้กูไม่กลับแต่มุมกับบ้าหมดไปซี่เลยแต่ไม่เข้ามันบ้าหมดเลยนะ ชิมนะเด็กผู้หญิงนะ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 
Bunia bujia, sumpai saleng bai, kek kebesa bai, sampai dan nuau pui bai.
tam si zebu nula horse nale muna muni osade. Bye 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 bye.